Assalamualaikum sahabat semua, berjumpa lagi di YTC Rosmawati Kitchen. Kali ini saya ingin berkongsi resepi bagaimana cara saya memasak rendang daging lembu. Kali ini saya menggunakan daun kunyit yang diiris halus-halus untuk ditaburkan di akhir memasak daging ini setelah ia siap. Rendang ini saya masak pada 30 Ramadan yang sudah ya. Resepi rendang yang sudah saya memang tidak menggunakan daun kunyit. Tapi sebenarnya kalau mengikut warisan orang tua saya, cara masak rendang daging ataupun ayam memang menggunakan irisan daun kunyit untuk menaikkan aroma bau harum wangi rendang tersebut. Untuk mengetahui keterangan lebih lanjut bagaimana cara memasak rendang ini, jom follow sehingga selesai video ini. Pertama sekali saya akan merebus dulu ketupat segera ini. Sebelum saya merebusnya selama 90 minit, saya akan basuh dulu sehingga bersih. Kemudian barulah saya mula merebusnya. Dan saya akan mencampurkan dengan sedikit garam. Saya menggunakan sekilo daging segar yang baru siap disembelih dan juga daging paket yang sudah siap saya rebus. Ini cili kering akan saya kisar nanti. Bahan lain, daun kunyit, kunyit hidup, lengkuas, halia, bawang besar, bawang putih dan juga serai. Seterusnya saya akan proses bahan-bahan ini untuk saya kisar nanti. Bila dah siap macam ni, saya akan rendam dulu cili kering dan bahan-bahan yang lain akan saya potong dulu kecil-kecil supaya senang dan mudah untuk saya kisar nanti. Daun kunyit ini saya buang dulu ya batang tengahnya seperti macam ni. Sekarang saya nak potong dulu bawang serai, halia, lengkuas, bawang putih dan kunyit hidup ini hingga menjadi halus sebelum saya kisarkan nanti. Ketupat yang siap dimasak ini akan saya sejukkan dan saya ketepikan dahulu. Cili kering tadi dah siap direndam dan juga sudah kembang. Daun kunyit tadi dah saya iris nipis-nipis ya, halus-halus. Ini bahan-bahan tadi semuanya sudah saya potong kecil-kecil macam ni. Bila macam ni barulah boleh terus dikisar. Daging yang sudah siap saya rebus dan juga daging segar tadi sudah saya iris kecil-kecil macam ni ya. Sebenarnya saya ada lebihan daging, jadi untuk menambahkan rendang ini supaya nampak kelihatan banyak, jadi saya akan campurkan daging rebus ini bersama daging segar. Sekarang saya akan kisar dahulu cili kering ini bersama dengan bawang merah tadi dan juga bawang putih. Setelah itu saya akan tambahkan sedikit air untuk mengisarnya. Setengah orang akan menggunakan minyak masak untuk mengisar cili ini supaya ia kelihatan cantik dan berkilat. Tapi bagi saya tak perlulah, pasal nanti bahan-bahan ini akan saya tumis juga menggunakan minyak. Jadi saya hanya menggunakan air biasa sahaja. Setelah cili ini siap dikisar, kemudian saya akan pindahkan dulu ke dalam mangkuk. Kerana blender ini saya akan gunakan untuk mengisar bahan-bahan lain yang tadi yang belum dikisar. Tak perlulah dicuci ya, kerana bahan-bahan ini akan digunakan sekali untuk dimasak nanti. Sekarang saya akan mengisar pula serai, halia, lengkuas dan juga kunyit hidup. Terlebih dahulu saya akan menambahkan sedikit air untuk memudahkan saya mengisar nanti. Nak tahu, di tempat saya sekarang ni sedang hujan, jadi bunyi bising kat luar tu. Jadi saya stop dulu merakam suara. Setelah hujan berhenti, sekarang ni baru saya sambung kembali untuk saya merakam suara mengenai masakan ini. Bahan-bahan yang dikisar ini hendaklah dikisar sampai lumat ya.
biar cantik nanti rendangnya. Bila ada yang kasar-kasar nanti susah kita nak makannya. Mana tahu ada orang yang tak suka nak makan serai ataupun halia lengkuas yang kasar-kasar. Kalau dikisar halus, dia halus, cantik begini, senang kita masak dan menumisnya. Kalau sesiapa makan pun tak terasa pun rasa-rasanya yang kelat, pedas ataupun yang tak sedap. Daun kunyit ini saya tak tunjuk tadi bagaimana cara saya menghirisnya. Hendaklah dihiris dengan nipis, halus biar cantik dan kemas. Ini santan kotak yang saya gunakan ya. Sekarang saya dah mula untuk memanaskan kuali non-stick saya untuk menumis semua bahan-bahan yang dikisar tadi. Bila air dah kering, barulah saya akan menambahkan sedikit minyak ke dalamnya sebanyak yang diperlukan. Minyak hendaklah banyak sikit ya, supaya semua bahan-bahan yang ditumis tadi dia akan menjadi garing dan cantik. Tadi saya ada menunjukkan sedikit gula kabung ataupun gula merah yang akan saya tambahkan ke dalam masakan ini sebagai penyedap rasa. Kalau tak suka gunakan gula kabung, boleh juga menggunakan gula pasir. Tapi pada mereka yang tak suka menggunakan gula kerana tak suka rasa manis pun tak apa, boleh di skip sahaja. Pada saya suka untuk menambahkan gula bagi melengkapkan dan menyeimbangkan rasa manis, masam dan pedasnya masakan ini. Minyak tumisan pula tak boleh sikit supaya bahan-bahan tadi masaknya biar garing, cantik semuanya. Santan kotak tak sama seperti santan kelapa asli. Santan kelapa asli dia akan mengeluarkan minyaknya yang sendiri. Nanti kalau ada minyak berlebihan, kita boleh kaut, kita boleh keluarkan dan ketepikan. Tapi jangan dibuang, boleh digunakan untuk masakan yang lain ya. Sekarang ini saya sudah start untuk menumis bahan kisar iaitu cili kering bersama bawang merah dan juga bawang putih. Bahan-bahan ini hendaklah digoreng sampai ia betul-betul garing, naik minyak, terbit bau wanginya. Saya akan tutup dulu sekejap, sekali-sekala saya akan kacau ya, supaya ia sekata masaknya dan di bawahnya tidak hangit. Bila sudah garing macam ni dan airnya kurang, kemudian bolehlah dimasukkan pula bahan kisar, serai, lengkuas, halia dan kunyit hidup tadi. Ulangi proses yang sama, ia hendaklah dimasak sampai airnya mengering dan pecah minyak. Supaya ia betul-betul garing ya. Seperti biasa, saya akan tutup sekejap dan sekali-sekala saya akan kacau. Lihat, bahan tumisan ini dah mulai memekat ya, airnya sudah mulai kering. Tapi saya akan masak lagi untuk menjadikan ia lebih garing lagi. Biasanya apabila saya menumis bahan-bahan rempah ratus, apabila ia menjadi betul-betul garing dan masak, ia menjadikan masakan saya menjadi semakin lebih enak dan lebih sedap lagi. Seterusnya, saya akan menambahkan asam keping ya ke dalamnya. Sekarang saya akan menambahkan sedikit serbuk ketumbar dan juga sedikit serbuk jintan putih. Seterusnya, saya menambahkan sedikit serbuk jintan manis. Jintan manis ini tak boleh ditambah banyak-banyak ya, kerana ia menghasilkan rasa yang pahit sedikit. Tidak ketinggalan, saya juga menambahkan sedikit serbuk kunyit ke dalamnya. Bahan-bahan tadi anda boleh gantikan dengan serbuk kari daging ya, kalau anda tidak ada serbuk-serbuk yang seperti saya gunakan tadi. Kemudian kacau sampai rata dan biarkan ia masak sehingga menjadi garing. Resepi masakan saya ini adalah daripada arwah ibu saya. Kalau mengikut arwah ibu saya, memang menggunakan santan asli, bukan santan kotak ya, dan menggunakan cili kering, bawang merah, bawang putih, serai, halia, lengkuas, kunyit hidup. Bahan yang penting lagi menggunakan serbuk kari daging, kerisik dan juga daun kunyit yang diiris nipis serta ditambahkan dengan sedikit gula merah.
Sekarang ini saya telah menambahkan sedikit gula melaka dan juga sedikit gula pasir, agak-agak ya, mengikut kemanisan yang kita hendak. Kemudian saya akan kacau rata sampai sebati. Selepas itu barulah saya akan masukkan daging. Masa saya memasukkan daging, saya tidak dapat merekodkannya kerana handphone saya terlalu panas. Bila bahan-bahan ini telah larut semuanya dikacau, kemudian barulah saya masukkan daging. Setelah itu barulah saya tutup. Saya kecupkan daging ini tadi ya bersama semua bahan-bahan tumisan tadi sehinggalah ia mengeluarkan air jusnya sendiri. Saya pun membalik-balikkan daging ini biar ia sebati bergaul dengan rempah ratusnya. Biasalah kalau kita masak tak dibalik-balikkan, rasa tak best kan. Memang begitu caranya kita memasak. Sekarang ini saya menambahkan dengan sedikit serbuk perisa Maggi. Kebetulan di dalam peti sejuk saya ada lebihan santan kotak yang saya simpan. Saya pun menambahkannya juga sedikit santan kotak yang ada ini supaya tidak membazir. Perasan tak ada suara anak kucing? Sebenarnya saya baru je membela anak kucing ni. Belajar-belajarlah katakan. Sekarang ni saya nak masukkan pula santan kotak yang baru. Perasan tak saya tak tambah pun air ke dalam rendang daging ni. Mula-mula saya memang tak menambahkan air pasal saya ada daging yang sudah saya rebus empuk. Saya ingatkan daging yang fresh tadi taklah keras. Rupanya di akhir masakan dia masih tetap keras. Jadi di akhir masakan nanti saya tak tunjuklah dalam video. Saya menambahkan sedikit air untuk melembutkan lagi daging ini dan saya renihkan lagi dalam setengah jam. Sekarang ni saya menambahkan kresek pula ya. Kresek ini juga kresek yang lama yang saya telah simpan di dalam peti sejuk. Kresek ni terpulang ya kepada kita, sama ada kita nak tambah pada pertengahan masakan ataupun pada akhir masakan. Tapi seelok-eloknya kebiasaannya saya menambahkannya pada akhir masakan. Masa menambah air di dalam rendang ini saya tidak merekodkannya di dalam video ya. Saya ada menambahkan sedikit air ke dalamnya untuk masak bagi mengempukkan daging fresh yang belum direbus tadi. Setelah dikacau rata supaya semua rempah-rempah ratus tadi meresap dalam daging, nampaknya airnya masih belum susut, belum pekatlah lagi kuahnya, maka saya akan renihkan lagi. Saya akan tutup sekejap lagi ya sampai kuahnya menjadi pekat. Apabila kuahnya sudah mulai memekat, seperti biasa, sebelum saya menutup api, saya akan menambahkan dengan sedikit garam. Petua, untuk mengelakkan daging supaya tidak liat ataupun keras, kita jangan menambah garam terlalu awal ya, tambah di akhir masakan. Sekarang, bila semua sudah lengkap, barulah saya masukkan daun kunyit yang sudah saya hiris halus-halus tadi. Sekarang saya akan rasa kuahnya sama ada rasanya sudah cukup. Kalau tak cukup bolehlah di-adjust kemudian. Dan saya akan rasa dagingnya sama ada sudah betul-betul empuk ataupun belum. Kata orang, kalau hendak daging yang fresh baru disembelih, dimasak cepat empuk, ia hendaklah jangan disimpan di dalam peti sejuk, tapi hendaklah terus dimasak. Kalau kita simpan di dalam peti sejuk terlebih dahulu sebelum dimasak, ia akan keras, susah nak empuk. Maka kita memerlukan masa yang lama untuk merebusnya. Untuk melembutkan daging, kita juga boleh merebusnya terlebih dahulu dengan menggunakan akar daun pandan ataupun akar daun kelapa.
Ada juga setengah-setengah orang memasukkan sudu ketika merebus daging tersebut. Konsepnya memang sama, supaya daging tadi cepat empuk dan tidak liat ketika kita masaknya nanti. Nampaknya kuah rendang saya sudah mulai memekat dan cantik. Saya bolehlah menutup api. Nanti kalau nak dimakan bolehlah saya panaskan lagi. Rendang ini saya masak setelah saya siap berbuka puasa ya. Sebab itu saya merasa kuahnya dengan menggunakan sedikit ketupat yang sudah saya potong tadi. Sekarang saya nak masukkan ke dalam mangkuk untuk saya ambil buat video. Anda boleh dah cuba resepi yang saya share kali ini ya. Kalau anda suka boleh di like, di komen, di subscribe dan di share ya. Selamat mencuba dan berjumpa lagi di resepi saya di episod yang akan datang. Bye bye.